Boleh kan? Boleh kan? Betul lah kursus ni kan 3022 betul tak? Ya ma'am, betul ma'am. Okay, introduction to apa tu menjerit-jerit tu, woi. Tutup mic. Mo tutup mic. Boleh tak semua orang mute kan? Tak ada, kalau tak nanti mute pun I nak orang cakap susah. Okay, orang mute bila nak cakap baru buka lah. Janganlah bising-bising kat belakang kan. Okay, baik ma'am. So this is introduction to strategic studies. Okay. This is my name. Right. So you can call me Dr. Tari ya. Ataupun Ma'am Tari, okay? Boleh? Tak payah nama panjang-panjang. Boleh ma'am. Hafiz seorang je menjawab, yang lain semua tak menjawab. Apa hal, tengah tidur ke? Boleh ma'am. Boleh ma'am. Okay. Okay, the Boleh ma'am. Okay. Okay, the course aims to blah blah blah. Okay, you must know. I want to make it before I go further kan, I want you all to know that I want to make it easy for you all. Because I know that you guys are not interested in subject. Betul tak? No ma'am. Saya tahu. Budak FSTP memang tak suka benda-benda strategi sebab you rasa benda ni boring kan, betul tak? Boring lah. Itulah, inilah. So saya tahu, so saya tak nak menyusahkan diri saya. Okay, bukan menyusahkan diri you, menyusahkan diri saya. Okay. Saya stres, rambut saya gugur lagi. Okay. So saya nak bagi simple je. Okay. So kalau you betul-betul ikut apa yang saya minta, apa yang saya bagi tahu, okay, saya rasa semua orang boleh score. Okay, it's either A, B or kalau you macam malas tu boleh dapat C, D lah. Tapi kalau you rajin, you boleh dapat A, B. Okay. Okay ma'am. Okay. So tapi you orang kena ikut lah. Okay. So no need to be so stressful. But bila I minta buat something tu, you kena buat. Okay. This course kita akan belajar pasal konsep. Okay. Adalah macam-macam konsep kan. Betul tak? Okay. Alright, and then theories. Okay. Some of the evolutions of modern warfare, because strategy ni is about war. Okay. Dia berkenaan dengan peperangan. Right. Dia punya principles, that means dia punya macam elemen, dia punya konsep lah. Alright. And then some of the tools besides war. Okay. And then kita akan bincang mengenai masa depan. Boleh? Simple kan? Betul? Tak ada masalah kan? Okay, the next one here. Okay, kalau you tengok kedudukan, strategic studies tu paling dalam. Dia dalam political science. Okay? Kemudian kita ada international relation, iaitu hubungan antarabangsa. Kemudian kita ada security studies. Dan akhir sekali adalah strategic studies. So ini adalah kedudukan yang kita akan cover lah. Tapi dia merangkumi dalam political science, science politik. Okay? Okay ma'am. Okay, ini adalah maksud-maksudnya. Tengok-tengok sikit. Saya jenis yang tak suka share slide. Tapi ada buku tau, I tak ada sebab I duduk dekat office ni, I punya office lama yang ada buku tu. Nanti minggu depan bila saya ada masa, Fasihah kalau you can remind me, saya pergi ambil buku tu, saya tunjuk dekat you orang apa buku yang you kena baca. Sebab semua soalan exam akan keluar daripada buku itu. Okay, so find a way to get the book. Okay? No choice. Kalau tak, nanti bila keluar daripada buku tu, nanti you orang kata kenapa tak bagi tahu. Okay? So these are some of the meanings. Meanings ni you boleh cari dalam buku itu juga. Nanti saya ambil gambar, saya akan tunjuk kat you orang. Okay? So dia banyak maksud dekat sini, political science, international relations, security studies kan. Tapi tengok dekat sini, strategic studies adalah fokus kepada tentera saja. Fokus on military. Nampak tak? Dia beza kan? Beza dengan security studies. Security studies tu dia merangkumi dari segi keselamatan politik, ekonomik, sosial kan dan sebagainya. Tapi dekat sini kita punya fokus hanya satu je, ketenteraan. Boleh? Boleh ma'am. Itu je beza. Yang lain semua tak ada, banyak dia antara empat-empat ni dia banyak beza. Cuma ini fokus kepada ketenteraan. So when you read the book you can know. Okay. Why you must study strategic studies? Okay, what are the rationale?
Okay, ni dulu I buat gambar ni untuk student FSTP sebab nak tengok. Sebab diorang kan kaki komputer kan, betul tak? Ya, ma'am. Okay, so apa you boleh lihat dekat gambar ni? Kenapa perlunya kita belajar kursus ni kan? Soalan dia kan, kenapa agaknya you kena tahu? Walaupun you student FSTP, you punya major subject tu lebih kepada tak tahulah komputer ke, I tak tahulah teknologi dan sebagainya kan, betul tak? Tapi agaknya kenapa perlunya you all study this subject? What is the reason? Cuba tengok gambar ni. Can you tell me? Kalau you nak bercakap tu, say your name and then tell me what you can see and what you can understand. Ma'am, boleh full screen kan? Slide tu. Full screen? Tak nampak Kejap. Tak nampak kan? Sekarang nampak? Nampak, ma'am. Nampak? Nampak, ma'am. Okay. Boleh. Agaknya apa yang you orang lihat? Saya, ma'am, Afif. Okay. Kemakmuran, ma'am. Mana kemakmuran dia? Peace of war. Mana gambar yang tunjuk kemakmuran tu Mana Ada satu ni tu? perang. Saya tengok Perang, semua kan? macam ada pegang senapang je ni, kemakmuran pula. Mana Kan satu? Kalau tak Perang, ada Revolution of Machine, ma'am. Revolution of Machine. Tak dengar. Sorang-sorang boleh tak? Tak dengar. Saya Afiq, ma'am. Okay. Kuat sikit, you macam duduk dekat gua. Revolution of Machine, ma'am. Revolution of Machine. machines. Okay, good. That means if you see, okay, how is it connected to you? Your field. Macam mana you nak kaitkan dengan you punya bidang? Revolution of machine, then? And then, sekejap. Cuba kaitkan dengan you punya kursus-kursus yang you orang belajar tu. Contohnya teknologi pertahanan. I dah bagi hint dah. Macam mana you kaitkan tu? Dia teknologi kan? Tak dengar. Cakap kena kuat lah, baru boleh dengar. You cakap macam you duduk dalam selimut, mana nak dengar? Nobody can tell me anything. I rasa macam 2-3 orang je cakap. Ma'am, can I speak? Okay, what's your name? My name is Aisyah Tak payah 2191025. message bagi Aisyah. Okay, Aisyah, okay, tell me. Okay. From what I can see in this picture, you can see that for our modern society, definitely in war sector, we use technology rather than in the past. The Okay. big implement of technology and science. Okay, that means, okay, alright, continue. So it is important for us to know the use of the technology in order to protect ourselves or in order to prevent wars, since other nations might use their improvised technology to attack our defense. Okay, what you are saying is if we need to know technology kan, right? Yes. But this is, what you're saying is 100% correct, but it is from the point of view of your courses, betul tak? Kan? Sebab you Yes. belajar, but the other way round, betul, you just terbalikkan je kelas, so betul Aisyah bagi tahu, so you terbalikkan, you perlu belajar strategic studies yang berbincang mengenai ketenteraan, so you tahu what kind of technologies needed to overcome war. Betul tak? You kena tahu. True. Kalau you tak tahu apa yang berlaku sekarang, you tak tahu apa maksud ketenteraan, apa jenis peperangan yang berlaku, siapa terlibat. Kalau you tak tahu dia punya cerita, you tak tahu dia apa benda pun, no head and no tail kan, you don't know what is the story. How are you going to be talking about what kind of technology that we need kan to fight them, betul tak? Because if you look at this picture here, can you see my cursor?
Nampak tak? No. Okey, gambar yang tepi yang sebelah kiri you yang ada 4 gambar kecil-kecil sekali tu. Ya ma'am. Ya ma'am. Okey, dulu dia guna mungkin sword, betul tak? Betul. Dan tukar kepada mungkin senapang ke apa. Sekarang dia orang pakai komputer, betul tak? Cyber war. Betul. So for Betul, you betul, to ma'am. for you to be able to use your ideas or your ilmu yang you belajar dekat you punya kursus di FSTP, I tak tahu lah apa you orang belajar, mungkin definitely you orang pakai coding lah, programming dan sebagainya, betul tak? Ada kan? Ada Okey. ma'am. Kalau you Yes, you ma'am. belajar yang tu sahaja tak berguna lah. Kalau you tak tahu macam mana nak menggunakan maklumat ataupun ilmu yang ada yang you belajar tu untuk membantu negara kita ke dan sebagainya untuk berlawan dengan bermusuh. Betul tak? Dengan musuh, betul tak? So, Betul, ma'am. this is why I had the pictures for you all to see. So Aisha had made it very clear to you, so I assume that all of you understand why you must study this course. So don't say it's a boring course, it's needed, no choice. Okay? Boleh? So setakat ni boleh faham kan? Faham, ma'am. You dah faham dia punya connection kan? That means kita dekat sini UPNM tak sengaja bagi you minta ambil kursus ni semata-mata just untuk main-main. Dia ada dia punya fungsi dia. Kan? Betul ma'am. Alright. So, okay, we go to the next slide. Ini tak payah. Ni pun tak payah. I just go to the simple one. Wait. Tengok apa yang I nak cover. Alright, jap. Okay, ini is kepentingan kita, that one, early one, I try to connect to your courses lah, betul tak? I try to make you feel that you are here to study this course, alright? Not because of just for fun or just because the faculty thinks that you must take the course. Earlier we spoke about it because I want to draw you closer to the subject, okay? The relevance to each and one of you. Okay, this one is the relevance in the study. That means dalam literature dia lah, literature tu sendiri dan benda yang betul-betul berlaku dalam dunia ni yang menyebabkan kita rasa perlunya belajar kursus ni. Okay? Okay, so kalau you tengok macam-macam revolusi dah berlaku. Okay, semua ini ada dalam buku lah. Buku tu nanti saya akan tunjuk. Okay, so for now you just have a look, just read. Macam-macam berlaku. Kita ada perang dunia pertama, kedua, lepas tu kita ada perang dingin kan, betul tak? Cold War kan? Betul, ma'am. And then kita berubah Betul. daripada convention kepada non-conventional. That means .com decade. That means sekarang kita panggil .com era lah kan. Semua .com, betul tak? Menjual Betul, barang pun semua Betul, .com. ma'am. Sekarang mengajar pun kita dah online. Betul tak? Yes, So ma'am. agaknya kita rasa macam dia punya fungsi ketenteraan tu macam dah berkurangan kan. That means peperangan dah berkurangan. Manusia cuba nak hidup aman dan damai sebab kita dah banyak merasai dia punya all the impact yang negatif sebab tu perang dunia pertama, kedua dan perang dingin kan. Tapi agaknya kenapa masih lagi peperangan berlaku? Masih lagi berlaku kan? Macam-macam Masih peperangan lagi. berlaku. Cuma kita tak rasa sangat sebab kita duduk dekat Malaysia, kita aman damai kan, kita tak berperang. Perang mulut adalah, tapi perang fizikal tak ada kan? Ada ke? Tak ada kan? Perang mulut je lah kan? Cakap sesuka hati dalam Facebook ke apa. Tapi kalau kata peperangan betul-betul, peperangan tu tak sangat dekat Malaysia. Tapi dekat tempat lain di dunia, we have kan? We have all kind of wars. And one of the incident is 9/11 yang paling sakit hati lah kan. Bukan kata paling, is one of those prominent features lah, betul tak? So ini membawa maksud peperangan tu sesuatu yang tak dapat dielakkan. Kan? Kita cuba sebagai manusia, we want to live happy, we want to be in peace, but you all must understand that war will be there, like it or not. Okay? So that's why we need to study. Why do we need war? Why are we going to war? What are the reasons? Kan? What are the theories? What are the elements? Ingat tak tadi I bincang pasal synopsis tu? Benda macam tu lah.
So you all don't have to be so only for your final exams kan. Mungkin soalan tu saya kena samakan dengan kelas-kelas lain sebab kursus ni adalah kursus wajib kan, wajib universiti. So wajib universiti ke wajib fakulti? Wajib universiti saya rasa. So kursus ni kita ada banyak student daripada banyak fakulti. So bila kita buat final exam, okay, saya terpaksa samakan soalan dengan semua orang. Kita kena menyelaraskan soalan tu, okay? Tapi you orang don't have to worry at all because it's only 40% kan untuk final. Okay? 60% tu adalah apa yang kita buat you and me lah, okay? So you and me. So 60% tu kalau you boleh score 60% is either B ataupun A minus dalam tangan. Okay? So dalam kelas kita ni, itu yang saya cakap tadi, you orang tak perlu risau, jangan stres, tapi jangan main-main jugalah, kena buat kerja juga apa yang saya minta you orang buat. So take it easy, think as logically. Kenapa peperangan berlaku dan sebagainya. Bila you dapat jawapan tu, kita boleh berbincang. Okay? So don't have to be so stressful. So the key here is that why are we still talking about war? Okay, so you see if you relate back to your courses kan, teknologi kan, we need to study strategic studies because it talks about the role and development of military kan, betul tak? Dari segi innovation in electronics, computer system kan, sekarang kita ada hybrid warfare kan, macam-macam kita ada. Cyber warfare is very common lah kan. So these are the reasons why you should not think that it is not relevant to you or to your courses or to your degree. It is very much related. Okay? So you guys are clear so far? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Boleh ya? Boleh faham ah? Jangan tak ada yang tidur-tidur, main-main tak ada ah. Boleh. Okay. Next apa? Alright, yang ni I akan bincang ni minggu depan, okay? I keep it this first later on. Wait, kejap ya. Wait, let me see. Okay, Naman, we'll do this now, okay. Tadi kita bincang mengenai peperangan kan, why, the whole idea of this course is to talk about why war is happening, kan? Alright. So kalau you tengok sebelah kiri sini is the criticism kan. So ramai mungkin yang ni sebelah kiri yang kritik ni mungkin juga di kalangan you orang lah sebab you orang bukan dalam bidang ni. So you akan rasa kenapa kena belajar pasal peperangan kan. Kan sekarang dunia semua orang bercakap pasal peace lah, the world peace lah dan sebagainya kan. Kenapa? Dan juga banyak yang bincang mengenai kita perlu be friendly, kita kena love peace, global peace. Kenapa kita nak belajar pasal peperangan? Lagi you belajar pasal peperangan, lagilah kita boleh berperang. Mungkin ini adalah tanggapan you. So, ramai yang kata kita ni obses dengan konflik. Siapa yang belajar kursus strategi ni kata kita ni gila, suka sangat berperang. Kan? Suka sangat berbincang pasal perang. So kita macam seolah-olah mengungkitkan balik benda yang lama. We try to instigate. Tahu tak instigate? Macam cucuk-cucuk lah kan orang lain untuk berperang. Sebab we are always talking about war. Kan? And then why are you always saying that we cannot trust people kan? Sebab kita kata we don't trust people. We don't trust human being. Sebab human being ni sebenarnya jahat tau. Asalnya manusia ni memang jahat. Setuju tak kalau saya kata manusia ni jahat? Setuju, ma'am. Siapa tak setuju? Siapa tak setuju manusia ni jahat? So semua setujulah. Setuju lah. Kenapa? Agaknya kenapa you orang setuju? Siapa boleh bagi tahu? Sebab manusia jahat, ni yang merosakkan semua benda, ma'am. Siapa? Rosak apa? Alam sekitar, ma'am. Rosakkan alam sekitar. ma'am. Okay, ma'am. Kita bukan belajar pasal khusus alam sekitar lah. Kita bercakap pasal perang. Perang. Fokus pada perang. Manusia yang memulakan peperangan kat dunia ni, ma'am. Kenapa manusia mulakan peperangan? Apa sebab dia?
Because they Mereka have ingin supplier power, dekat ma'am. Sebab Ewan tak pandai pakai senjata, ma'am. Apa dia? Senjata? Sebut balik apa dia? Sebab daripada dulu manusia yang memang sentiasa berebut kuasa, sentiasa menggunakan kekerasan untuk mendapatkan sesuatu yang dia nak. Okey, So, kenapa manusia buat macam tu? Greedy. Okey, greedy lagi. Okay, menunjukkan mungkin kekuasaan. you orang faham whatever you are saying is correct, tapi mungkin cuma cara you bagi tahu tu macam tak kena sangat sebab you orang tak ada background strategic studies kan. Okay, let me tell you. Betul lah greedy. Sebenarnya macam ni tau, dalam bidang strategic studies, okay, budak-budak yang dekat you punya kawan-kawan dekat fakulti pengajian strategi kan. Okay, mereka ni diajar macam ni. Dalam asalnya manusia ni jahat sebab kita ni dilahirkan jahat. Kita ada elemen jahat dalam kita punya badan kita tau. Dalam diri kita ada. Cuma kita tak, benda tu takkan keluar selalu. Hanya akan keluar bila kita ada kesusahan. Contoh kan, bila kita perlukan sesuatu. Contohnya okey, dalam satu keluarga yang sangat miskin kan, ayah dia tak mampu nak bagi makan kepada anak dia. Okey? So dia tunggu dia tak dapat cari makan, dia tak dapat cari kerja. Apa dia akan buat? Dia akan cuba mungkin mencuri kan, ataupun dia akan cuba membunuh, masuk rumah orang, pecah rumah untuk dapatkan duit semata-mata untuk memberi makan kepada anak dia. Untuk dia benda tu betul kan, benda tu sebenarnya dia tak keluar daripada dalam diri dia, dia ada dalam diri dia, cuma kerana situasi tu not favorable to him kan. So that means dalam kelas ni kita ada 39 student, saya cakap semua jahat. Setuju tak? Okay, baik, ma'am. Saya takkan setuju langsung kalau orang kata saya ni baik, memang takkan setuju. Saya boleh jadikan you jahat sekarang tau. Boleh je. Jangan ma'am. I boleh turn you to become a bad person. Itu adalah lumrah manusia tau. Kita punya identiti kan, kita dilahirkan memang jahat. Kita ada elemen baik dan jahat. That's why kita ada agama kan, kita ada pendidikan yang membawa kita untuk ke jalan yang betul kan. Kita sembahyang. Itu sebabnya. Tapi kalau tak ada religion, tak ada agama, pendidikan pun tak sangat, tapi pendidikan adalah dia punya value, tapi yang paling penting agama. Kalau tak ada unsur agama, you ingat kita ni semua ikut jalan betul ke? Tak ma'am, salah ma'am. Ada yang tak masuk kelas pun, ada yang curi tulang, ada yang meniru dalam kelas, itu jahat lah tu. Jahat ma'am. Betul tak? Nanti bila midterm, diorang copy kawan yang jawapan, nanti final exam diorang tipu kelentong saya, tu jahat lah tu. Jahat ma'am. Betul ma'am. Jahat ma'am. See, sekarang semua dah mengaku jahat dah. So ini adalah sifat manusia. Sama ada you nak buat ke tak nak buat tu, itu yang terpulang kepada diri masing-masing. So ini yang kita katakan tu, yang dekat sini relevancy tu, ini yang bidang strategi kata. You mungkin rasa diri you ni baik sangat, tapi sebenarnya tak. Kalau ada situasi tu tak membenarkan you untuk jadi baik, you akan jadi jahat. Okey? Itu sebabnya kita perlu belajar. Kita kena tahu macam mana negara lain tu berfikir. Macam mana negara lain tu, kenapa dia berperang, apa sebab dia. Kalau kita tahu benda tu, kita boleh elakkan. We can avoid war. Okay? So this is what we are basically studying about. Okay, so throughout the course, untuk 14 minggu ni, ini yang kita akan belajar. Okay? So tu yang kata, you might not be interested in war, but war has interest in you. Sebab mungkin you tak nak berperang. Tapi negara lain mungkin berminat. Mungkin negara tu jahat. So you nak buat apa? Takkan dia bagi negara you diceroboi oleh musuh. Boleh? Tak boleh kan? Tak boleh. Itulah maksud dia. Okay, boleh faham? Boleh faham? Faham. Faham. Relevancy. Okay. So ni tak payahlah. Benda sama je. Okay, assignments. Okay, now I want to go to the... So you must be able to know the concepts, events, some of the events, and also assignments lah, okay? Alright, okay. Ini yang kita cuma jangan ambil ikut sangat sebab ini adalah yang dulu I pakai bila kita ada kelas fizikal kan, betul tak?
So ni jangan tarik pun jangan ikut. Ni yang lama tak sempat nak tukar. Okay? Kita tengok dia punya topik. Kita tengok topik dulu. Okay? Yang lain semua jangan ambil tahu. Okay? Tarik pun jangan ikut. Okay? So hari ni kita dah buat course briefing kan? Dan some of the origins of strategic studies. Saya dah bagi tahu you apa itu strategic studies, dia duduk dekat mana kan, dalam yang tadi yang apa yang macam circle tu kan, yang spiral, yang circle concentric tu kita dah belajar. Lepas tu yang macam catat tu ingat tak? Okay. Kemudian kita dah belajar kenapa kita kena benda tu perlu dalam you punya you all punya courses kan, you punya degree in FSTP. Kenapa benda tu relevan, kenapa dia berbincang mengenai apa, iaitu peperangan. It's about war, right? And why do we need to study war, what are the reasons? And then tadi kita dah cover why, because women are evil kan, manusia tu jahat, okay? So kita akan cover benda tu. Kemudian minggu yang akan datang tu kita akan belajar apa itu strategi, apa itu kuasa, power. So you just look through, don't have to worry sebab this is my problem kan. Saya akan tally dia punya subjek itu mengikut keperluan. Okay. Kita akan belajar some of the law aspect of strategic studies, international regional security. Jangan risau dengan nama-nama bombastik, jangan risau. Saya akan pastikan benda tu simple so you orang tak payah risau sangat. Okay. Evolution of modern warfare. Lepas tu kita akan belajar pasal geografi, kita akan belajar pasal nuclear power, kita akan belajar pasal terrorism dan insurgency. Terrorism is very important, benda tu sangat-sangat teruklah sekarang, okay? Dan kita akan belajar about other tools, contohnya economic and diplomasi dan sebagainya. Cuma, okay, now itu topik dekat sini. These are some of the brief topics that I assume and I feel that will be taught to you. There might be some changes, but don't worry about that. You just follow as we go. Okay, clear? Okay, now midterm will be multiple choice. Okay? Midterm will be multiple choice. That means soalan objektif lah. So I think you orang dah biasa. Saya akan bagi you orang kepada yang link kan. Dulu semester lepas dah buat, betul tak? Saya akan bagi link. You orang buka, you orang jawab. Itu tahu kan? Tak ada masalah kan? Tak ada. Untuk Tahu kan? okay. Tahu kan. Okay. Yang tu satu. Pertama, midterm is multiple choices. Okay, it's MCQ questions. Okay, now okay, midterm 20% midterm. So this will be your assessment Final exam is 40%. So 40% ni saya tak tahu macam mana kita akan buat sebab merangkumi satu the whole university, so kita kena samakan dengan kelas-kelas lain. Itu adalah tugas pensyarah-pensyarah yang terlibat. Kita akan samakan semua soalan. Tapi saya akan bagi hint tau, bila dekat-dekat exam tu saya akan bagi hint secara tak langsung untuk you prepare untuk you punya final exam. Siapa yang pandai, siapa yang cekap, dia boleh tangkap apa yang saya bagi tahu. Okay? So yang tu I tak boleh tolong. Okay, cuma I akan bagi indirect lah, indirect. Untuk 60% ni, you tolong saya tolong you. Kita sama-sama tolong. Tapi I tak dapat apa, you yang dapat markah. Okay? Okay, ma'am. Term adalah 20%. So pastikan you score 20% tu. Okay? Kemudian kita akan buat satu lagi assignment. Saya akan bagi tahu mungkin dalam 2 minggu ke ataupun minggu ke 2 minggu sebelum you present tu saya akan bagi tahu. Okay, map redesigning ni dia macam ni. Okay, what you need to do is, contohnya sekarang you ada 39 student kan. Nanti Fasihah you tolong pecahkan dia kepada berapa kumpulan kalau 39 seorang, kalau seorang 4, so berapa orang? Satu kelas, satu grup tu kalau 4 orang, maksudnya kita ada lebih kurang 9 grup lah. Mungkin satu grup tu ada 3 student ataupun satu kelas tu akan, satu grup tu akan ada 3 orang. Yang lain semua tu, so you pecah kepada 10 kumpulan, boleh? Okay? Boleh. Pecah kepada 10 kumpulan sebab kalau kecil sangat kelas, kalau kecil sangat dia punya bilangan 3 orang. apa dia?
Semua grup 4 orang, lepas tu satu grup 3 orang. Okay. Boleh? So satu grup 4 orang, yang lain semua grup 4 orang, satu je yang ada 3 orang. Okay, saya akan leave it to you all lah. You all nak gang dengan siapa, saya tak kisah. Okay, janji kerja jalan. Alright, dia merangkumi 10%. Saya nak you buat macam ni. Okay, map redesigning. Okay, saya buat redesigning sebab I nak bagi you interested sebab you orang kan pandai komputer. I want you all to enjoy this course. Okay, kalau I mengajar student strategi ke ataupun student medik ke, saya tak akan buat benda macam ni. Tapi sebab saya mengajar student FSDP, saya nak make it interesting for you all, and I'm also expecting high hope that you all will come up with wonderful design. Sebab you all are pandai komputer. Kalau tak pandai tu memang tak layak duduk FSDP lah. Okay. Ma'am. Ma'am. So what you have to do is, okay, sekarang you orang tahu kan the world map macam mana kan, betul tak? All the negara-negara, okay. Imagine the world map sekarang, okay? Okay. So kita tahu mana Malaysia, mana Singapore, mana Thailand, mana India, mana China, mana Russia, mana Brazil, mana Australia dan sebagainya kan, betul tak? Nanti you tengok world map, you kan tahu, okay, this is the actual kedudukan of negara-negara dalam dunia, okay. Saya nak setiap kumpulan, dia tak boleh sama, dia kena lain-lain lah. So pastikan tak ada clash of same konsep dan juga same negara. Saya nak setiap kelas, setiap kumpulan, okay, you orang macam ni, you orang kena buat macam ni. Contohnya, pick satu area yang ada konflik. Okay, contohnya saya bagi contoh yang paling I boleh fikir terus lah. Okay, India Pakistan. Kan? Dia orang berperang kan, dia orang ada isu kan, betul tak? Betul ma'am. Ataupun North Korea dengan China. Kan dia orang ada isu juga kan, betul tak? Okay. Betul ma'am. Okay, sekarang contohnya kalau satu kumpulan tu dah identify India Pakistan punya area tu ada merupakan satu kawasan konflik. Saya nak kumpulan itu kata kalau saya contohnya, kalau I keluarkan Pakistan, I letak dekat tempat lain dalam map dunia, okay, saya gantikan tempat Pakistan tu dengan negara lain yang berjiranan dengan India, saya boleh mengekalkan keamanan dunia. Macam mana yang nak buat? Faham tak? That means you design the map. That means the world map now is empty. Faham tak? You sendiri yang letak. Faham? Faham. Siapa tak faham? Contohnya, okay, sekarang, okay, ya? Ada soalan tak? Tapi Saya tak faham. Tanya. ma'am, kita kena ubah semua negara ataupun 2 negara je ma'am? Okay, you pilih macam region lah. Contoh kalau you contoh region Southeast Asia, Asia Tenggara, you choose macam tu je. Oh. Tapi kalau dua kumpulan berlainan nak ambil contohnya Asia Tenggara boleh, tapi you kena pilih negara lain lah, jangan negara yang sama. Kan? Tak? Faham. Jangan pula you satu kumpulan dah ambil India Pakistan, negara lain pun nak ambil India Pakistan. Kan? Betul tak? Dia tak nampak macam kita tak cover. So kan dunia ni besar kan, sampai kita ada Canada lah, kita ada Greenland lah. Orang tak pernah pun venture kawasan tu. Kita asyik-asyik dekat sini je kan. Cuba keluar daripada your comfort zone. Kan? Make it interesting. That's why I'm leaving this to you. So at least you enjoy. So the concept is macam tadi kita dah bincang. The idea is kita nak kekalkan keamanan dunia. Sebab kita asyik berperang kan, betul tak? Berperang. Okay, kita sekarang, I nak assume saya nak create satu world map yang di mana semua negara akan tak payah bergaduh-gaduh. So baik saya keluarkan Pakistan, saya letak contoh kalau India, contohlah letak Malaysia ke, contohlah kan. Tapi kalau you letak Malaysia contohnya, you kena bandingkan Pakistan ada berapa populasi dia. Malaysia ada berapa populasi dia. Logik tak you letak? Saya akan tanya you tau. Saya akan bagi markah dari segi cara you jawab balik. Kenapa you letak Malaysia dekat Pakistan? You keluarkan Pakistan, you letak dekat tempat lain pula. Kenapa you letak Pakistan dekat sana? Okay? Pakistan punya population mungkin lebih besar daripada Malaysia.
agaknya logik tak you letak Malaysia dekat Pakistan? Agaknya negara berjiranan Pakistan tu boleh tak setuju dengan kedudukan Malaysia dekat sana? Agaknya perang akan lebih bertambah ke lebih berkurang? Saya akan tanya soalan macam tu lah. Boleh? So you kena assess area tu. Kalau you tengok Asia Tenggara, negara mana yang berkonflik dengan kita, ataupun contohnya mungkin Singapura dengan Malaysia tak sangat kot, tapi mungkin India Pakistan ya, mungkin North Korea, China mungkin ya, dekat negara-negara Arab mungkin yes, betul tak? Banyak lagi kawasan-kawasan Afrika yang berperang dan sebagainya, banyak isu kan. So you kena kaji, dia akan ambil masa. So because saya dah bagi tahu hari ini, you orang hari ini pun boleh buat kumpulan masing-masing, you orang boleh start buat preparation, kan? Betul tak? You orang boleh start fikir macam mana you orang nak letakkan negara-negara tertentu di kawasan-kawasan tertentu supaya, contoh macam dulu, I pernah ajar student FSTP, satu contoh I bagi tu, bagus jugalah, kumpulan FSTP lah, you seniors, you punya senior, dia letak Amerika, dia letak North Korea kan berperang dengan China, okay. So I rasa dia letak South Korea sebab South Korea berkawan dengan Amerika, sangat-sangat kawan, dia alliances tau. So dia ambil South Korea, dia letak dekat kawasan US ke macam tu. So saya kata kenapa dia letak? Dia kata sebab South Korea ni kawan rapat dengan Amerika. So dia keluarkan South Korea daripada tempat tu, contohlah. Tapi dia kena ganti dengan negara lain lah. Contoh kalau North Korea, China mungkin dia nak gabungkan dia punya borders ke, macam tu. Okay, boleh tak? Faham tak kelas? Faham, ma'am. Boleh ya? So this is only 10%. So because you are a FSTP student, I'm expecting a lot of beautiful design of the world map ke, or graphic movements ke, whatever. You make it as interesting as possible. In a PowerPoint, only one. Satu helai je, okay? So you just project and then you just explain kat saya. Boleh? Okay. Dan next one is case study. Okay, case study ni kejap, and then we have debate, written, okay. Attendance is 5%. So setiap kali kita berjumpa, saya akan ambil attendance. Siapa tak hadir, saya akan foto markah. Siapa yang tak participate dalam kelas, yang duduk diam je, macam I dah kenal Afiq hari ni, tapi orang lain tak kenal. I kenal Aisyah, I kenal Fasihah, I dah tahu dah, I ingat. Tapi orang lain yang tak pernah bercakap, yang tak nak bercakap, duduk diam je kan, nanti bila saya nak bagi markah 5 tu, saya akan bagi kosong. Attendance. So make sure you talk, that's why I said you must show your camera. Kalau you show camera, I boleh tengok siapa tu, nama dia, so I boleh ingat. Sebab kalau 80 orang dalam kelas, I boleh ingat, ni 39 je, I lagi boleh ingat. Saya Yang tu pandai-pandai orang lah, I tak ada masa nak kata siapa yang tak tahu, saya tak bagi markah tu je, I malas nak layan tu, okay? Baik, ma'am. Okay, ma'am. Okay, ini adalah the guideline. Okay, map designing, redesign the world map. The objective is to avoid and stop war and to achieve peace. Okay, justification of your new map, you kena justify kenapa. Okay, so it's a group work. Kemudian case study. Okay, yang ni nanti saya akan bagi tahu muka surat berapa ni dalam buku yang you kena, you orang kena beli. Apa okay? Jenis lambat tu, ma'am. Delay sikit, ma'am. Okay. Case study. You have to pick any one country of your choice. The same group, 10 orang kan, 10 group tu kena pilih satu negara tapi tak boleh sama. Cannot be the same in another group. So okay, this one, nanti saya akan bagi tahu muka surat berapa dalam buku tu, you baca chapter tu, you kena explain dia orang punya strategi. Okay, nanti saya akan beritahu. Mungkin sekarang you macam blur-blur sikit lah. Okay, tak apa. Nanti saya akan guide you orang. Okay. Yang ni pun 10%. Boleh? Okay. Yang last adalah 15%. Yang case study ni tak ada assignment lah. Cuma you present sahaja. Presentation. Present sahaja. Cuma yang ni debate ni, okay ada. Yang ni 15%. Okay.
Kita ada 39, kita pecah kepada 2 kumpulan sebab kita nak berdebat ni. Kita pecah kepada, saya buat benda-benda aktiviti ni untuk memudahkan you score tau. Kalau I asyik bercakap, bagi assignment banyak pun korang boring kan. So saya buat benda-benda macam ni. So bila kita aktif bercakap, you boleh prepare untuk you punya final exam dan juga membantu you score. 60% tu I nak you orang score betul-betul at least 45 ke atas kena score. So senang you nak score untuk final exam. Okay? So untuk debat, ada kerja kumpulan, you kita pecah kepada 2. Okay? Kena equal lah. Kita kena berdebat masa depan, the future, apa you foresee in strategic studies. Okay? Boleh. Ataupun saya macam cadang lah. I cadang kalau kita tak nak buat future. Kalau future tu maksudnya kita akan kata agaknya macam mana keadaan masa depan dunia dengan peperangan kan. Ataupun kalau you tak nak, apa kata kalau kita bincang mengenai siapa setuju dengan perang, satu kumpulan setuju dengan perang, satu kumpulan setuju dengan keamanan. Boleh tak? Boleh, ma'am. So you nak yang tu lah. Boleh, ma'am. Boleh. So satu kumpulan tu kena debat. Kita kena berperang sebab ni. Jadi kumpulan kata tak boleh berperang. Kita kena keamanan sebab ni. Boleh? Boleh, ma'am. Lagi senang kan? Yes, ma'am. Okay. Lepas orang dah debat, 30 minit lah. Kita berdebat untuk 30 minit. Kemudian minggu yang seterusnya selepas hari berdebat tu, 1 week after saya nak you orang submit you punya assignment. It's a group assignment. That means I will only group assignment lah. Sekejap. No, individual assignment. Okay, sebab ada 39 saya boleh baca. So lepas kita dah present, satu kumpulan present debat pasal perang, counter balik kepada kumpulan lain yang bincang pasal keamanan, kemudian diorang submit individual assignments, okay, of the topic. Okay, diorang justify lah kenapa agaknya perlu ada peperangan, apa kepentingan peperangan, you setuju ke tak, mungkin you tak setuju, mungkin you setuju, kan? Okay, you kena submit 3,000 patah perkataan, okay? Boleh, ma'am. Boleh, ma'am. Okay, with it's a proper assignment not your opinion tau. You kena buat reference dengan buku-buku ilmiah. Okay, kena ada footnote. Saya tak nak author date system, saya nak footnote. Tahu nak buat footnote? Ya, sebab sini buat siapa je. You all know how to do footnote or not? Hello? Yeah, ma'am. You all know how to do footnote? Footnote. Not sure yet, ma'am. Macam mana tahun dulu tak pernah buat assignment footnote? Nanti cuba Google macam mana nak buat footnote. Nanti saya akan bagi contoh. Ma'am. Okay. Nanti saya bagi contoh. Fasiha, please remind me. I will forget. Okay. So you all have to submit 1 week after the debate. Siapa hantar lambat, saya terus bagi kosong. Saya takkan negotiate langsung. Baik, ma'am. Okay? Faham, ma'am. Saya boleh tolong tapi saya tak boleh tolong banyak sangat. Kalau yang lambat-lambat yang memang tak nak bagi tahu explanation, saya pula yang kena cari orang, saya tak suka macam tu. Betul, ma'am. Benda ni you orang yang belajar, bukan saya. You orang lah yang kena cari saya, bukan saya cari you. Betul tak? Logik kan? Betul, ma'am. Siapa yang hilangkan diri, saya takkan kisah. Saya akan terus bagi kosong. Saya tak nak bergaduh ke berbising menjerit. Saya dah setiap tahun mengajar kan, kita lama-lama dah jadi malas tau. Okay, kalau you ada masalah internet ke, you tak dapat hadir ke apa ke online sebab you ada something going on, kalau you demam tak apalah, you still can come online kan. Kalau dulu kelas you kena bagi MC. Sekarang saya rasa tak ada sebab you tak payah kena bagi MC, you duduk kat rumah pun, kan? Betul tak? Boleh, ma'am. So kalau betul-betul tak dapat online, ada problem ke apa, you bagi tahu saya. Tapi kalau tak hadir tu memang saya rasa tak logik lah sebab you are already at home. You just have to on your computer kan, with your short pants or with your underwear, you can just sit, nobody cares. Betul tak? So there is no reason for not being around.
Okay, unless there's something really important, you have to go somewhere, there's something, you text me personally. You all have my number, you all text me. You don't text, I will not come and look for you. So are you clear with the assignments and all that? Yes, ma'am. Yes, Yeah. ma'am. We are clear. Yes, ma'am. Yeah. Habis. Very clear, ma'am. Habis dah. Sekejap ya. Sekejap. Sangkut-sangkut. Tak habis lagi, sabar. Okay. Dah stop sharing kan? Betul tak? Dah, ma'am. Dah, ma'am. Dah, ma'am. Okay. So clear? Semua clear? Clear, ma'am. Sekarang dah 39 semua ada? Clear, ma'am. Fasiha semua hadir ke hari ni? Kalau macam tu semua ada ke? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Semua ada, ma'am. Semua ada, ma'am. Lagi seorang tak ada. Patutnya kalau campur macam 40. Oh, 40? Bukan ke you cakap 39 student je? Campur ma'am punya. So jadi 40. Say again? 39 student plus you 40. Ayah, why you want to include me? Ayo, I'm not student ma. I'm asking student lah. Ayai. Fasiha. Fasiha. Kenapa ni? Student 39 kan Fasiha? 39. I tanya student je. So 39 semua ada tak? Daun. Daun. Siapa yang tipu kata ada dekat sini tapi tak ada, saya kata you orang berdosa. Tak halal nanti. Senang cerita, malas. Betul, ma'am. So jangan saya tak suka apa cakap benda-benda macam ni, tapi kalau you orang tipu saya, you orang sendiri tak halal, I tak tahu. Baik mengaku siapa yang ada siapa tak ada. Kalau semua ada, okey, bagus. Attendance penuh hari ni, betul tak? Betul, ma'am. Kalau semua ada, okey. Kalau tak ada, siapa bohong tu, nanti I tak halalkan lagi pengajaran, habis korang tak lulus exam. Sedih lah tu, marah lah tu. Siapa yang marah tu, ma'am? Tak tahu? Semua diam je. Berani dia marah, ma'am. Okey, so faham untuk kursus ni? Faham. Okey, saya akan cuba make it simple untuk orang. Kalau ada apa-apa tak faham, you orang boleh tanya. So sekarang Fasiha, you boleh pecahkan kumpulan tu hari ni nanti. Okey. Buat dalam Word, lepas tu masukkan dalam grup. Nak tengok siapa kumpulan pertama, kedua dan ketiga. I nak record. Okey? Baik, ma'am. Fasiha, faham tak? Faham, ma'am. Kesian Fasiha. Asyik-asyik panggil dia je kan. Dah jadi IC nak buat macam mana. Okey, pecahkan your group. Let me know who is group 1, group 2, group 3. So we follow lah. Okey? Group 1, group 2, group 3. And then yang debat tu kita pecah 2 tu pun bagi tahu juga. Untuk debat berapa orang yang untuk peperangan, berapa orang untuk keamanan. Dia kena seimbang Okey, boleh. So saya jumpa minggu depan lah. 1 jam cukup untuk hari ni untuk introduction. Alright, ma'am. Okay, ma'am. Minggu depan minggu depan kita guna balik link yang sama lah, semua sebab dah ada dalam ni. And then pastikan kena masuk awal pukul 9, jangan lambat. Baik, ma'am. Okay guys, thank you. Thank you, bye. Thank you, Thank you, ma'am. ma'am. Thank you, ma'am. Stay safe, ma'am. Thank you, ma'am. Okay, bye. Take care, ma'am. Don't forget to breakfast, ma'am. Jumpa. Thank you, ma'am. Okay, Dah. okay. Jangan lupa makan, ma'am. Okay, bye. Bye, Bye, Put. ma'am. Bye, Put. Bye, pakau. Eh. Aku pakai Alfa. Ma'am, saya tak boleh ikut, ma'am. Kajian pakai Alfa tu. PUBG ba. Discord lu. Okay, jumpa lagi. Alah, Put buat busy lah. Alah, Put buat teruk lah Put pula. buat busy lah, teruk lah dia ni. Alah, Dah. boleh. Dah, nak tukar baju. Nak tukar baju. Masuk. Kebut, mari leko kebut. papan. Apa dia Black? Apa dia Black? Jom binasi lah. Alah, kita kan dah kumpul satu kelas ni.
Pilih mana? Aku ada kerja tak? Oh, put. Pakar kelompok. Pakar. Gerak tu. Kerja aku. Put. Beres. Makan ni. Ya, ada dia. Asal aku terima. Put, baca chat aku, Put. Baca chat aku.